So dalam perancangan kita ini dipikir akan melaksanakan penyediaan kemudahan lawatan basikal ini secara berperingkat, di mana peringkat pertama kita telah mengenal pasti untuk melaksanakan lawatan basikal di antara Mid Valley sampailah dataran Merdeka dan juga daripada di dalam kawasan taman perumahan Taman Melati Wangsa Maju serta another taman iaitu Taman Batu Muda. So tiga projek laman berjalan kaki telah dikenalpasti dan akan dilaksanakan secara berperingkat dan ini peringkat pertama dan kita akan seterusnya melaksanakan laman basikal di peringkat-peringkat berterusan di kawasan sekitar kawasan Taman Tun Dr. Ismail, Taman Setiawangsa dan juga Lembah Pantai. Dan juga ada lain-lain kawasan yang dalam perancangan kita. Dan majlis pendibatan awam ini adalah sulung kali kita yang adakan untuk kita bersama-sama untuk memberikan input dan juga maklum balas menambahbaikan perancangan dan juga penyediaan kemudahan dalam basikal kita yang akan dilaksanakan. So dalam hal ini kita juga akan ada selepas ini kita akan satu kumpulan perbincangan di mana setiap kumpulan akan dibahagikan mengikut laluan-laluan yang kita kena pasti dan kita akan cuba untuk membincang dan juga meneliti apakah keperluan ataupun penambahbaikan yang perlu kita adakan semasa kita melaksanakan projek laluan basikal ini. Dan lepas ini kita akan berbincang bersama dengan cara untuk memantapkan penggunaan bicycle sebagai satu mode of transport ataupun satu alternatif untuk kita untuk pergerakan ke kerja dan juga pergi ke sekolah dan juga kawasan-kawasan yang memerlukan transport. Dan ini akan dibincangkan melalui dua kertas kerja yang akan ditentangkan. Satu ialah daripada Encik Jeff yang akan menentangkan sedikit trend penggunaan bicycle dan juga apakah rancangan mereka sebagai satu NGO. Dan saya juga akan menentangkan satu kertas kerja untuk memaklumkan hala tuju perancangan kemudahan laluan basikal di Kuala Lumpur. So dengan ini, tanpa mendengarkan saya, inilah ucapan kata alwan-alwan saya. Dan sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan dalam majlis penlibatan awam ini. Sekian terima kasih.